Assalamualaikum and hi everyone. So this is a video for chapter 1, Matter. In this video, we're going to discuss the subtopic 1.2, mole concept, and this is the learning outcome that you should get from this video. And then in this video, we're going to focus more on how to find a molecular formula based on mass composition data. Okey, kita akan tengok berkenaan dengan chemical formula. Okay, we have three types of chemical formula. Kita ada empirical formula, molecular formula dan structural formula. So maksudnya satu compound dia boleh ada tiga jenis chemical formula. Okay, yang mana cara penulisan setiap satu chemical formula ini adalah berbeza. Okay, for example, saya nak tulis chemical formula untuk hydrogen peroxide. Okay, so you may take your time. Okay, Google hydrogen peroxide, awak akan jumpa macam-macam. Okay, macam-macam bentuk. Okay, kalau awak tulis chemical formula of hydrogen peroxide. Okay, jadi the first one, okay, dekat sini kita akan tengok empirical formula. Okay, apa empirical formula of hydrogen peroxide? Dia akan jadi H dan O. Okay, awak akan nampak dekat situ elemen yang ada dekat dalam hydrogen peroxide. Okay, kemudian apa molecular formula untuk hydrogen peroxide? Dia akan jadi H2O2. Okay, nampak? So, masih lagi dekat sini ditunjukkan ada atom yang sama dengan yang atas ni, hydrogen and oxygen. Tapi apa yang berbeza? Hydrogen ada dua sekarang, oksigen ada dua. Okay. And then, lastly, apa itu structural formula? Okay. Kalau saya kata structural formula of hydrogen peroxide, awak akan jumpa dia akan tunjuk macam ni. H, O, O, H. Okay. Masih lagi mengandungi consist of the same element. Okay. Elemen kita adalah hydrogen dan oksigen. Okay. Kat sini dia macam sama dengan molecular formula. Ada dua hydrogen, ada dua oksigen, tapi susunan dia berbeza. Okay, now. So, kiranya this is the difference. Kiranya kalau kita tengok dengan mata, this is different, the difference between empirical, molecular and structural formula. Yang kita akan fokus pada hari ini, okay, in this video, we're going to focus on these two, the empirical formula, okay, and then the molecular formula. Structural formula ni nanti kita akan tengok lebih lanjut in chapter 4. Okay, now, so let's continue with our empirical formula. Okay, empirical formula. So by definition, empirical formula is a chemical formula that shows the simplest ratio of atom of the element present in the compound. Ingat balik tadi awak punya empirical formula of hydrogen peroxide yang mana saya letak dia sebagai HO sahaja. Okay, simplest ratio. Okay, so ini adalah empirical formula. So next, kita tengok dulu molecular formula and then baru kita nampak apa beza empirical formula and molecular formula. Okay, molecular formula, so by definition, it is a chemical formula that shows the actual ratio of atoms of the element present in the compound. Okay, ini yang saya cakap kat awak tadi. Okay, so saya tulis balik dekat sini. Kita punya empirical formula, okay, saya tulis sebagai EF. Okay, untuk hydrogen peroxide tadi adalah HO. Okay, manakala okay, molecular formula untuk MF, molecular formula untuk hydrogen peroxide tadi adalah H2O2. Okay, perhatikan dekat sini. Kalau empirical formula tadi dia kata simplest ratio of atoms present. So, dalam hydrogen peroxide, atom yang ada adalah hydrogen and oxygen. Okay. Kalau molecular formula,
actual ratio. Okay, kadar sebenar hidrogen kepada oksigen. So, masih lagi atom yang sama, hidrogen dan oksigen. Cuma dekat sini, ini molecular formula tunjukkan nilai sebenar. How many hydrogens does hydrogen peroxide have? How many oxygen? Sebenarnya dia ada dua. Okay, dua-dua kita boleh kecilkan dia. Okay, untuk dapatkan simplest ratio, which is the empirical formula, H dan O. Ni, dua ni kita boleh bahagi dengan dua. Sebab tu dapat H dan O. Okay, nampak perkaitan antara empirical formula and molecular formula. So, apa yang kita akan buat selepas ni adalah in experiment. Okay, contoh dalam satu combustion reaction daripada satu pembakaran. Okay, kita boleh dapatkan data untuk tentukan berapa bilangan karbon dia, berapa bilangan hidrogen dia, berapa bilangan atom yang lain yang consist dekat dalam elemen tersebut. Okay, tapi from the calculation, yang kita akan dapat dahulu adalah kita punya empirical formula. Once we get the empirical formula, okay, bila kita dah dapat simplest ratio, baru kita boleh cari molecular formula. Okay, now. The steps to find molecular formula. So, untuk membezakan antara sesuatu compound, yang membezakan dia adalah molecular formula. Sebab, kalau empirical formula, contoh untuk hydrocarbon. Okay. Hydrocarbon, it consists of carbon and hydrogen. Okay. Tapi kalau awak ingat balik, awak belajar sebatian karbon dulu, awak ada methane, metana, etana, butana, and so on. Ethane, methane, butane, propane. Semua ni consists of carbon and hydrogen. Tapi apa yang membezakan dia? Bilangan carbon dan bilangan hydrogen. Okay, which is the molecular formula. So, untuk sesuatu compound, yang membezakan dia dengan compound yang lain adalah molecular formula dia. So, steps to find the molecular formula. First, we must find the value of N using empirical, okay, kalau dekat sini, okay, find the value of N using this equation. Okay, empirical molar mass, N equals to molar mass. Okay, ini adalah, kat dalam nota awak, saya letak dia sebagai equation. Okay, ada dua equation, yang mana kita nak, fokus kita adalah nak cari molecular formula. Step dia, okay, kita kena cari N dekat sini. N ni adalah satu whole number, satu nilai. Okay, saya tulis kat sini. Okay, N ni adalah satu whole number. Okay, whole number ataupun satu nombor bulat yang menunjukkan, yang akan membezakan antara satu compound dan compound yang lain. Okay, second step, find molecular formula, okay, using this formula. Molecular formula equals to empirical formula N. Okay, kalau awak tak pasti dengan dua equation ni, okay, tak apa. Letak dulu equation ni ke tepi. Kita tengok example of calculation. Okay, now. So, untuk calculation, kita akan ada dua benda yang kita akan calculate. Okay, yang pertama, okay, saya tulis dekat atas ni, okay, calculation. Okay, calculation. Kita akan cari yang pertama, okay, empirical formula. Okay, once we get the empirical formula, baru kita boleh cari molecular formula. Okay, jadi step yang saya bagi dekat awak dekat sini, step 1 dan step 2 ni, kalau kita dah ada empirical formula, baru kita boleh gunakan step dekat sini. Okay, sebab ini adalah step untuk cari molecular formula, but we must start with empirical formula. Okay, macam mana kita nak buat calculation? Calculation awak ada dua jenis. So, kita tengok jenis yang pertama. The first type of calculation is mass composition data. Ada dua jenis data yang kita akan terima. Okay, data yang pertama adalah mass composition data. Okay, macam mana daripada mass composition data, kita boleh cari empirical formula dan molecular formula. Okay, macam mana bentuk data itu diberi. Okay, so kita tengok example 1. Okay,
Ini adalah soalan berbentuk mass composition data. Okey, kenapa kita panggil dia sebagai mass composition? Okey, sebab dalam soalan ini nanti awak akan tengok you will be given the mass of the element involved. Okey, dalam awak punya compound tu nanti. So kita baca soalan dekat sini. Okay, a sample of hydrocarbon, kita terus highlightkan, contains 8.5 gram, 55 gram of carbon and 1.45 gram of hydrogen by mass. Okay, jadi apa elemen yang awak ada dekat sini? Awak ada carbon. Okay, tulis dulu, highlightkan. Okay, you have carbon. Okay. And then kita ada hydrogen. So this is the only two elements that you have, carbon and hydrogen. Okay, kemudian kita sambung lagi baca soalan. Dia kata its molar mass is 350 gram per mole. Okay, ini molar mass awak. Okay, so soalan minta cari apa? The question asks you, okay, what is, okay, determine the empirical and molecular formula. Okay. So, step dia macam saya cakap tadi, untuk dapatkan molecular formula, mesti cari empirical formula terlebih dahulu. Baru kita boleh cari molecular formula. Kita tengok macam mana kita nak selesaikan soalan ni. Okey, macam saya cakap tadi, kenapa mass composition? Ni, dia bagi terus berapa mass. Okey, berapa jisim awak punya atom, okay, awak punya compound kat sini. Kita ada mass carbon, kita ada mass hydrogen. Okay. So, dekat sini, okay, you see two boxes. Okay, box yang sebelah kiri dekat sini. Okay, ini akan digunakan untuk kira empirical formula. Okay. So, dalam kotak empirical formula ni, apa yang kita akan isi? So, first kita akan ada maklumat mass. Okay, next, number of moles, mole ratio, and lastly, kotak dekat sini, empirical formula. Okay, kotak warna biru dekat sini untuk apa? Okay, so yang dekat sini, this is for you to write down what are the elements inside the compound. So, tadi kita dah tentukan elemen yang kita ada adalah carbon dan hydrogen. Kita tulislah carbon, hydrogen. Okay, nak letak carbon sebelah kanan, hydrogen sebelah kiri. Boleh, tak ada masalah. As long as elemen yang terlibat mesti ada dalam kotak. Okay, katakan ada elemen ketiga, ada oksigen. Okay, awak tambahlah lagi satu kotak dekat sini untuk oksigen. Kalau ada. Kalau tak ada, tak payah. Tulis, buat kotak untuk elemen yang terlibat sahaja. Okay. Masukkan maklumat yang kita ada. So, mass of carbon tadi, kita dah ada 8.55 gram. Tak payah tulis unit pun tak apa, sebab dekat sini dah tulis. So, dekat bahagian maklumat ni, mesti ada unit lah. Okay, hydrogen 1.45. Okay, dalam kotak number of mole, apa yang kita nak buat? Kira number of mole. So, number of mole of carbon, 8.55 over molar mass of carbon. Okay, berapa? 12. Okay, jadi number of mole dia awak akan dapat 0.7125 mol. So, ada yang bertanya sebelum ni, madam, dalam calculation, berapa decimal places kita nak kena ambil? So, decimal places awak akan ambil sama ada 4 decimal places, DP decimal places, atau 4 significant figures. Significant figures, angka bererti. Tengah calculate, ambil at least 4. Okay, dah nak sampai jawapan akhir, baru awak jadikan dia dalam 2 decimal places. Okay, now kita sambung kira pula untuk hydrogen. So, hydrogen 1.45 gram. Okay, over molar mass dia 1. So, number of mole dia 1.45. Okay, seterusnya kita nak cari mole ratio. Macam mana nak cari mole ratio? Okay, kita ada 2 number of mole dekat sini. Okay, kita ada number of mole of carbon, number of mole of hydrogen.
to find the mole ratio, awak akan bahagikan number of mole. Okay, tulis dulu number of mole 0.7125 1.45. Salin balik number of mole. Kita akan bahagikan dengan number of mole yang paling kecil antara dua ni. So the smallest one is 0.725. So dua-dua kita akan bahagikan dengan 0. Okay. Okay, bahagikan dengan 0. Oh, sorry. Okay, 0.7125. Kat sini pun 1.45 bagi 0.7125. So kita akan dapatlah mole ratio dekat sini 1. Okay, dekat sini. Okay, kita akan dapat 2. Okay. Awak hanya akan berhenti kira bila dekat sini, okay, dekat mole ratio ni, you get a whole number. Okay. Katakan awak tak dapat whole number, awak dapat perpuluhan. Okay. Bila dapat perpuluhan, awak tak boleh stop. Awak kena sambung calculate. Itu nanti later saya akan tunjukkan dalam next example. Okay. So, for this part, okay, dia akan stop sampai 1 dengan 2 je lah sebab kita dah dapat whole number dekat sini. Okay. Bila awak dah dapat mole ratio dekat sini, barulah kita akan tulis dia punya empirical formula. Cara nak tulis empirical formula, okay, first pastikan kotak kat sini satu. Jangan buat kotak asing. Mesti satu kotak saja. Empirical formula, elemen tu mesti duduk sebelah-sebelah. Okay, apa elemen kita tadi? First, carbon. So, tulis carbon. Ada berapa banyak carbon? 1. Okay, perlu tak nak tulis 1 kat sini? Tak perlu. Okay, bila 1, biarkan saja 1. Okay, elemen yang seterusnya, hidrogen. Berapa banyak hidrogen? 2. H2. Okay, jadi, ini adalah awak punya empirical formula. Okay. Ingat Okay, so this is your empirical formula. Okay, seterusnya. Okay, the next part, kita nak cari pula molecular formula. Okay, so kotak yang kedua dekat sini, this box over here. Okay, yang ini adalah untuk cari molecular formula. Okay, molecular formula ni tadi, guna steps untuk kira molecular formula yang saya tunjukkan tadi. Okay, jadi, first, empirical molar mass times N equals to molar mass. Okay, apa maksud dia dekat sini? Okay, so, empirical molar mass dekat sini, ini adalah kita punya empirical formula. Kita tulis dia punya molar mass. Okay, so, molar mass kita, 1 karbon, 1 darab 12. Okay, kemudian, tambahkan dengan, okay, hidrogen ada 2. Okay, so 2 hidrogen darab dengan molar mass dia 1. Okay, and then N dekat sini. Okay, sorry. Okay, N. Okay, berapa molar mass compound ni? Tadi dia dah bagi 350 gram per mol. Okay, jadi tugas awak dekat sini adalah untuk cari berapa nilai N. We want to find what is the N value. So, selesaikan yang dekat dalam ni. Okay, jadi nanti awak akan dapat, okay, N adalah sama dengan 25. Okay, apa fungsi kita dapat nilai N dekat sini? Kita nak masukkan dekat equation ni. Okay, kita nak cari kita punya molecular formula over here. We want to find the molecular formula. Dan dia punya equation adalah empirical formula times N. Okay, jadi what is, okay, sorry tak nampak warna kuning kat situ, saya tukar. Okay, saya pakai warna hijau. Okay, apa empirical formula kita? Empirical formula CH2. Apa nilai N? 25. Okay, jadi molecular formula, okay, ni title perkataan molecular formula ni kena ada kat sini ya. Mesti tulis. So, molecular formula adalah sama dengan C darab 25. So, C 25. H 2 darab 25. 50. So, this is your molecular formula. Okay? Okay, now let's look at another example.
Okay, example 2. So you can read the example on your own. Okay, saya just highlightkan sahaja apa maklumat yang kita ada. Masih lagi dekat sini, this is a mass composition data question. Okay, yang mana kita ada ascorbic acid, vitamin C. Yang mana dia kata it composed of 40.92% of carbon, 4.58% of hydrogen, and 54.5% of oxygen by mass. Kemudian dia bagi maklumat juga. Dia bagi maklumat molar mass adalah 176 gram per mole. So determine its empirical formula and molecular formula. Untuk soalan ni dia slightly different, beza sikit je daripada yang tadi. Untuk example 1 tadi, straight away awak terus ada mass. Tapi dekat sini dia bagi kita dalam bentuk kat sini percentage. So bila dapat soalan percentage, apa yang perlu awak buat dulu? So kita tengok dia punya step jalan kerja. Example 2 tadi. So I highlight first the information. So these are our informations. So now, kita punya table dekat sini. Kita tengok kotak sebelah kiri ni. So, if you look over here, we have 1, 2, 3, 4. Ada 4 kat sini sebab sebelah kiri ni kita punya title. Kat sini 1, 2, 3 are for our elements. So element kita adalah apa? So our elements is carbon, hydrogen, and oxygen. Kita akan isi mass. So kotak kita ni kita akan ada mass, kita akan ada number of moles, and then kita ada mole ratio, and lastly we will have empirical formula. But for this one, from this question, information yang kita ada, dia cuma bagi percentage by mass. Dia bagi setiap substance, setiap atom dalam percentage. So since dia bagi dalam percentage, kita akan tulis dalam kita punya table, inside the table, we're going to write it down as mass. Mass mesti dalam gram. Jadi apa yang kita akan buat adalah we're going to assume. So paling senang dekat sini, assumption yang kita akan lakukan adalah we're going to assume. So awak akan tulis assume mass compound is equals to 100 gram. Kenapa saya pilih 100 gram? So 100 gram represent over here the 100% of the compound. Kalau awak tak nak guna 100 gram, boleh. If you want to use 1 gram, boleh gunakan 1 gram. Tapi bila 1 gram nanti, awak kena kira lah. So kalau 1 gram, awak nak cari mass carbon. So 40.9 per 100 darab 1. Awak dapatlah mass dia 0.409. Macam tu. Masukkan dalam ni. Dia akan jadi banyak kerja lah. So that's why the easiest way is kita terus assume yang mass compound adalah 100 gram. So once we have the mass, kita assume mass compound 100 gram, barulah dekat bahagian mass dekat sini. Dekat bahagian mass over here, kita boleh tulis dia sebagai mass. Kita terus dia tulis nilai yang ada dekat sini. Nilai kita tadi, carbon 40.92%. So kita tulis kat sini 40.92 gram. Hydrogen 4.58, and then oxygen 54.50. So dekat sini kita dah ada kita punya mass. Once you have the mass, awak boleh masukkan, awak boleh cari lah number of mole dia. So untuk cari number of mole of carbon, so 40.92 divide by its molar mass 12. So you will get
Okay, 3.41 dekat sini. Okay, kemudian hidrogen, okay, 4.58 over 1. Okay, 4.58 dan oksigen mass 54.50 bahagi molar mass of oxygen 16 and the number of mole yang kita akan dapat adalah 3.41. Okay, the next step adalah kita akan cari kita punya mole ratio dekat sini. Macam mana cara dia tadi? Okay, divide the number of mole, okay, with the smallest number yang ada dekat sini. So if you look over here, the smallest number of mole is 3.41. Okay, jadi we're going to divide every number of mole, okay, with 3.41 over here. Okay, so 3.41 over 3.41. Okay, kita akan dapat 1. Okay, 4.58 bahagi 3.41. Over here, awak akan dapat 1.34. And then 3.41 over 3.41, you will get 1. Okay, if we compare with example 1, once we have found the mole ratio, kita akan terus tulis dia punya empirical formula. Tapi, like I mentioned before, we're going to write down the empirical formula if and only if you get the mole ratio over here in a whole number, nombor bulat. Tapi dekat sini kita ada perpuluhan. Okay, so bila ada perpuluhan macam ni, tak boleh dibundarkan. Okay, adalah salah sama sekali untuk awak bundarkan dia. So, what do you need to do? Okay, apa yang kita kena buat untuk hilangkan perpuluhan dekat sini? Okay, kita akan darabkan dengan satu nombor supaya perpuluhan ni akan dapat nombor bulat. Okey, macam mana kita nak tahu nombor berapa kita nak darab? Awak try satu persatu. Okey, so let's say katakan awak try 1.34, okey, darab dengan 2. Okey, so 1.34 darab 2. Okey, awak akan dapat 2.68. Okey, so masih lagi perpuluhan. So maksudnya tak boleh. Okey, kemudian awak cuba 1.34 darab 3. Okay, 1.34 darab 3, you will get the answer as 4.02. Okay, now, dekat sini, kita still dapat perpuluhan 4.03. Tetapi, yang ini kita boleh bundarkan dia kepada 4. Okay, saya beritahu tadi, Madam beritahu tadi, tak boleh bundarkan. Ini boleh pula. Okay, untuk bundarkan, for rounding off the number, okay, kita ada exception. If perpuluhan awak dalam nilai 4.02, 4.01, kiranya 4.0 something kat sini. Okay. So, kita boleh round off kepada 4. Atau, katakan nilai awak dapat 3.99. 3.91. 3.9 lah dekat sini. This one you can round off to 4. But if let's say awak dapat 3.7, so cari satu faktor, okay, kena darabkanlah dengan satu nombor sampai dapat satu nombor bulat dekat sini. Okay, so berbalik kepada soalan kita tadi. Okay, saya padam semua ni. Jadi, kita dah jumpa satu nombor, satu faktor yang boleh kita dapat nombor bulat, okay, which is when we times 1.34 with 3. Okay, darab dengan 3 dekat sini. Okay, awak akan dapat 4. Oh, sorry. So, apa yang awak akan buat? Okay, so awak akan tambah satu kotak, okay, pada awak punya table. Okay, dalam table awak dekat sini, which is the simplest mole ratio. Apa yang kita akan buat dalam simplest mole ratio ni? So, tadi, okay, untuk hidrogen, kita dah buat 1.34 darab dengan 3. Okay, sorry. Darab dengan 3 supaya kita dapat 4. Okay. Since hidrogen dah darab dengan 3, carbon dekat sini yang asalnya tadi, mole ratio adalah 1, pun kita kena darab dengan 3 juga. Okay, jadi
mole ratio yang terbaru untuk karbon adalah 3. Same goes with oxygen. So, oxygen tadi 1, so darab dengan 3. Okay, so in other words, since satu nombor kita darabkan dengan 3, yang lain pun kena darab dengan 3 juga. If this number awak darab dengan 5, yang lain pun kena darab dengan 5 juga. Okay, so once you get the whole number over here, barulah boleh kita nak tulis kita punya empirical formula. So, the empirical formula for this ascorbic acid, okay, so kita ada carbon, C3, hydrogen, ada 4, so C4, okay, oxygen, 3. So, cara penulisan dia, make sure dia dekat. Tulis kiranya tak ada space. Carbon 3, H4, O3, like this. Okay? So, once you get the empirical formula, okay, barulah kita akan cari kita punya molar mass. Okay, so macam mana nak cari molar mass pula. Kita akan cari kita punya molecular formula. Sama macam kita punya apa tadi? From the first example. Okay, kita akan gunakan this equation. Okay, jadi daripada equation ni awak masukkanlah maklumat awak. Okay, empirical molar mass. So, this is the empirical formula. So, molar mass. So, 3 carbon tambah dengan 4 hydrogen tambah dengan 3 oxygen and the molar mass given to you is 176. Okay, so selesaikan. Find the value of n, and over here you will get equals to 2. Once you get the value of n, masukkan dalam formula, molecular formula equals to empirical formula times n. Okay, where your empirical formula just now is C3H4O3 times with 2 n kita. Okay, jadi molecular formula 3 darab dengan 2. So, C6, okay, C6 H8O6. So, this is the molecular formula for ascorbic acid. So, that's all for now. Thank you for listening and see you guys in the next video.